Hi guys, welcome back to our lesson. For today's lesson, we are still going to focus on complex sentence. In our previous lesson, we had learned that a complex sentence is built by combining an independent clause with dependent clause using a relative pronoun. Dalam pelajaran kita yang lepas, kita telah belajar bahawa ayat kompleks terbina dari gabungan independent clause dan juga dependent clause menggunakan relative pronoun. Sebagai contoh, who, whom, which, whose. As for today, we are going to learn a complex sentence that is built by combining an independent clause with dependent clause using a conjunction. Pada kali ini, kita akan belajar tentang ayat kompleks yang terbina dari gabungan independent clause dan juga dependent clause menggunakan kata penghubung. For today, we are going to focus on two conjunctions which are since and before. Hari ini kita akan fokuskan kepada dua kata penghubung iaitu since yang bermaksud oleh kerana dan juga before yang bermaksud sebelum. The conjunction is used at the beginning of the dependent clause. Conjunction ataupun kata penghubung digunakan di permulaan dependent clause ataupun klausa tidak bebas seperti ini. Since it was a holiday. You can see that this is not a complete sentence. Anda boleh lihat ini tidak menunjukkan ayat yang lengkap kerana maksud ayat ini adalah tergantung. So, for a complex sentence with a conjunction, you have two styles of writing. Untuk menulis ayat kompleks yang menggunakan kata penghubung, kita mempunyai dua cara penulisan. Style 1, we have independent clause and dependent clause. For example, I took him to Langkawi. Saya bawa dia ke Langkawi. This is a complete sentence. Ini adalah satu ayat yang lengkap. For the dependent clause, since it was a holiday. Oleh kerana sudah cuti. So when you combine these two clauses, it becomes I took him to Langkawi since it was a holiday. Apabila kedua-dua klausa ini digabungkan, ia menjadi satu ayat yang lengkap seperti yang diberikan ini. For style number 2, you can write a complex sentence by writing the dependent clause first and then followed by the independent clause. Bagi cara kedua, anda juga boleh menulis ayat kompleks dengan menulis dependent clause dahulu dan kemudiannya baru diikuti dengan independent clause. However, for style number 2, you have to add a comma after the dependent clause. Walau bagaimanapun, untuk cara penulisan kedua ini, anda perlu meletakkan koma selepas dependent clause ditulis. Since it was a holiday, I took him to Langkawi. Sekali lagi teacher ulang, bagi menulis ayat kompleks yang menggunakan kata penghubung, terdapat dua cara penulisan. Cara penulisan pertama adalah memulakan ayat dengan independent clause dahulu, diikuti dengan dependent clause. Cara kedua adalah dengan menulis dependent clause dahulu dan kemudiannya diikuti dengan independent clause. Dan yang penting untuk cara kedua ini, anda perlu meletakkan koma selepas dependent clause ditulis. So please copy these notes into your English book. Sila salin nota ini ke dalam buku tulis bahasa Inggeris anda. Your task for today, task 1, match the sentence parts to form the complex sentences. Padankan pecahan bahagian ayat ini untuk menjadi ayat kompleks yang betul. You can see that in this part, some parts start with conjunctions. Jika anda lihat di bahagian ini, terdapat pecahan ayat yang menggunakan kata penghubung di permulaannya. Sebagai contoh, since, before, dan since. Based on the notes just now, berdasarkan nota tadi,
When you start your sentence with a dependent clause, you need to put a comma after the clause. Berdasarkan nota yang kita bincangkan tadi, jika ayat ini dimulakan dengan dependent clause, iaitu ayat yang bermula dengan kata penghubung seperti ini, kita perlu letakkan koma di belakang dependent clause itu dan kemudiannya diikuti dengan sambungan ayat seterusnya. Now let's go through the sentence parts. Mari kita baca setiap pecahan ayat yang diberi. Number 1. We brush our teeth. Kami memberus gigi. I lock the door. Saya mengunci pintu. Since you are hungry. Oleh kerana awak lapar. He was afraid. Dia berasa takut. Before eating. Sebelum makan. Since she was sick. Oleh kerana dia sakit. For this part, let's go to the cafe. Jom kita ke cafe. Since it was dark. Oleh kerana ia gelap. Before going to bed. Sebelum masuk tidur. She went to bed early. Dia tidur awal. Before I go to the shop. Sebelum saya pergi ke kedai. She washes her hands. Dia mencuci tangan. So let's try the first one. Mari kita cuba buat yang pertama. We brush our teeth. Kami memberus gigi kami. Before going to bed. Sebelum masuk tidur. Now after you have found all the matches, please write the complex sentences based on the parts match above. Sila tulis pasangan pecahan ayat yang anda telah jumpa untuk membentuk ayat kompleks yang lengkap. So for the first one, we brush our teeth before going to bed. So please complete the rest. Sila lengkapkan keseluruhan latihan ini. That's all for today. Thank you.